sebut lain. Produk MAL kita. Abang. Dia cakap nama produk je. Bee Propolis and ingredients. Bee Propolis ada 4 ingredient dalam ni. Bee Pollen, Royal Jelly. Royal Jelly, Bee Propolis dengan Honey Powder. Dalam ni bentuk pil. Ada 10 sachet. Macam tu, korang tengok. Tu dia. Ini korang boleh cari dekat kita punya retail store semua juga. Hangus je bau. Macam tu. Selain daripada tu, kita punya burn hot chocolate yang hari tu out of stock untuk 4 ke 6 minggu. Sekarang ni dah back in stock. Korang boleh cari burn hot chocolate kita dekat semua retail channel kita. Dan juga, ada cleanser dah ada balik ke? Belum ada lagi? Dah. Cleanser kita pun dah ada. Cleanser Avenis sekarang pun dah ada balik. In stock. Yap. Tu. Kita punya sambal apa? Merah pula. Ni sambal hijau, tu sambal merah. Okay, just put it on the side. We'll put cook that after this, okay? Rasa okey ke? Jerawat untuk teenager boleh guna ke? Boleh. Kalau untuk jerawat teenager, I suggest untuk korang suruh dia orang minum OJD tu. OJD dengan Vitalin Shaw White, lepas tu boleh makan tu Bee Propolis. Bee Propolis memang bagus untuk masalah jerawat. Okey, untuk menghindarkan jerawat sangat-sangat bagus. Bee Propolis tu. Jangan fikir skincare je tau, tapi sebenarnya kena fikir juga suplemen untuk dalam badan sebab jerawat tu keluar sebab dalam badan kita tak bersih lah. Minta dia orang tu itu. Santan lagi. Kak. Bee Propolis sangat bagus untuk menghilangkan jerawat. Propolis untuk satu badan, yes. Propolis tu untuk jerawat, bagus. Dah habis Iva, kalau tak ada aku nak minta. Buka kena satu. Ada yang dah buka tadi? Dah habis. Habis. Oh. Scissors. Nak tengok feedback Bee Propolis. Feedback Bee Propolis kita baru keluar. Baru keluar. And produk tu produk yang halal. Okay. Dia bukan produk biasa-biasa. Ni produk ubat. Okay. Ada hologram tu. Nampak? Okay. Ni ubat. Nampak tak dalaman dia macam mana? Yang ni Bee Propolis, Royal Jelly, Honey Powder. Okay, nah. Dengan Bee Pollen. Semua 4-in-1 dalam satu ni. Memang terbaik. Okay. Untuk jerawat. Okay. Pregnant boleh tanya doktor. Okay. Dulu saya minum OJD MBIT sedap sangat. Thank you. Dapur baru ke? Bukanlah. Dapur lama lah. Dapur biasa. Kalau jerawat yang pelik kusam nak pakai set apa? Pakai makan Bee Propolis tu dulu. Dengan kita punya Vitalisha White. Vitalisha Glow. Dengan kita punya OJD. Cleanse your gut first. Bersihkan gut you. Baru kulit you orang nampak cantik. Makan tu dulu. Ada gerd. Saya ada gerd. Benda coklat harganya berapa? RM89. Minta air lagi, Iva. Inilah, Iva minta nak masak ni, inilah. Kalau korang tengok, baju Alia kat dalam ni, dia singlet tau. Endek ni. Nak sepadan dengan Alicia. Alicia yang pilih baju Alia hari ni sebab tu lah dia pakai 2 lapis ni. Lagi. Dah, kau ni pun. Angkat. Macam mana tak basah, tengok. Bila angkat ni, tengok letak duduk macam mana. Macam mana? Dah sengit benda ni, ha? Ha? Dah. Tak main tu, buang aja. Susah.
I want cili padi, more cili padi. Tak masuk petai ke dalam ni? Hmm. Sekarang ke nanti? Sambal tempoyak ke? Bukan. Sambal balado, sambal padang. Kalau nak masuk ni daun limau tak? Ya, masuk daun limau. Ibu kata dia takut nak makan petai sekarang sebab dulu dia pernah makan petai, dalam petai tu ada ulat. Masa dia kecil dulu. I remember that. Kat mana ni? Kat rumah dia, kat KL. Oh, Alia tak make up hari ni. Jadi mak mengajar Kumon. Tak jadi make up hari ni. Tengok kita masak sambal petai ni. Ha, nampak tu? Baru masuk petai dalam sambal hijau ni. Lepas ni kita nak goringkan sambal merah tu pula. Why are you watching Forrest Gump again? Okay. Ah, 30 years old. Set rose RM300. Ah, dia tahan 4 ke 6 bulan dalam masa 1 ke 2 minggu nampak kesan. Set rose tu dia bagus untuk masalah jeragat, parut, kena kulit tak sekata, pigmentasi, freckles, set-set hitam set rose ni. Ah, dia botol besar tau, bukan botol kecil, botol besar. Tengok ni saya umur 40 tahun, kan tak pakai makeup, tak pakai apa-apa pun. Lepas baru lepas apa? Mengajar anak. Ha, kan? So, tak pakai lipstick pun hari ni, memang just clearkan skin. Okay, rehatkan so, skin. Kulit Alia memang pakai skincare Avene, supplement Avene, semua. Kalau korang nak, korang boleh try yang ni dulu. Okay, kita ada satu set. Okay, so boleh try yang ni dulu. Dia memang fokus lah untuk masalah jeragat korang sebab dalam ni ada kojic acid dan niacinamide. Dua powerful ingredients yang sangat powerful, sangat power, bagus untuk masalah jeragat, parut, tuna kulit tak sekata, pigmentasi, freckle, flat-flat hitam. Okay, nak glowkan kulit, ni lah dia. Dalam ni ada 7 jeju flowers, ada witch hazel. Selain dia cerahkan kulit, dia glowkan kulit, dia kecikkan pori-pori. Okay, dia mengecikkan pori-pori anda. Ha. Bag kuning tak ada, korang boleh pergi dekat website kita, Avenis ni, avenys.com. Ataupun cari dealer-dealer agent kita. Siapa nak jadi affiliate Avenis pun boleh dapat 15% eh. Ah, nampak so natural ke skin dia, memang tak pakai apa-apa. Memang tak ada pakai apa-apa. Contact lens pun tak pakai hari ni. Ah, contact lens pun tak pakai. Dari yang ada rumah, skin tag kan? Pun okey. Ah, selalunya Pak Lu tengok masak kat keluar. Dah Pak Lu apa nama? Ujan. Ah, Ujan. Kat Brunei kita ada kat dalam Puah Home Manggis Small Brunei Level 2. Set rose tu tahan 4 ke 6 bulan. Tengok ni. Dia bukan 5ml, bukan 10ml, bukan 15ml, bukan 30ml tapi dia 150ml. 150ml. Okay, ni dia 150ml. Kita ada dekat dalam Aeon Pharmacy. Aeon Wellness Pharmacy. Dah 2 tahun guna. Hampir semua produk Avenis. Very good quality. Thank you. Open pores ada tak? Ada. Yang ni untuk open pores. Dalam ni ada witch hazel. Okay, selain yang ni kita ada essence juga. Essence ni RM75. Okay, dalam ni ada witch hazel juga. Boleh bantu untuk mengecikkan pori-pori. Pregnant boleh pakai, tak ada masalah. Ada set untuk brightening. Yes, this one. Set rose. Kalau korang nak set untuk brightening lagi, boleh makan Vitalisha White. Saya pakai set rose tahan 8 bulan. Ha, video. Pharmacy dekat mana? Aeon Wellness. Aeon Wellness. Cari kat dealer kita ni. Avenis Karen dia ada bag kuning. Avenis Karen ada bag kuning. Kalau nak kecukkan jerawat pasir, boleh makan. Ataupun boleh makan kita punya detox tea. Clearkan your gut. Bersihkan your gut. Okay? Bersihkan your gut untuk... Okay? Jangan macam tu kacau betul-betul. Ni dah masak ke? Ha, dah. Bersihkan your gut. Okay? Gut health. Sistem pencernaan. Dan insyaAllah, you punya masalah pembuangan dah settle, you punya kulit pun akan settle. Okay? Sebab kalau you dah pernah try macam-macam skincare, tapi tak menjadi, bersihkan your gel, your gut. Okay? Bersihkan your gut. Ha, ni dia. Hilangkan jeragat pakai set apa? Set rose. Set rose ataupun set lengkap. Boleh mula dengan set rose, tapi nanti lepas tu try set lengkap. Okay? Orange and grape detox mana lagi? Okay, dua-dua okay. Dua-dua okay. Tapi ikut perisa mana? Dah, this one is done.
Oh, sambal hijau kita dah siap. Wait. Masukkan. Sambal hijau ni nak buat dua ke satu je lah? Ha, satu je. Lain. Ni Tessa dan? Kacau, tu je, Pak. Minimize pores. Boleh pakai set rose. Tadi dia ada witch hazel dalam ni. Okay. Ataupun ni pun. Ni pun ada witch hazel. Yang ini dia ada niacinamide sekali. Dia ada HA, hyaluronic acid. Okay. Selain dia mengesihkan pori, dia bagi kelembapan juga. Sebab dia ada HA dekat dalam ni. Spray je kat muka. Any time of the day. Ni dia. Avenue Essence. Facial. Rapidly facial essence. Okay, rapidly facial essence daripada Ebony. Spray je. Dia ada vitamin C, vitamin E dekat dalam ni. Ni RM75. Dia ada vitamin C, vitamin E dekat dalam ni. Okay. Bagi bagus untuk kulit muka. Dia ada witch hazel. Dia mengasihkan pori. Dan Alah, dia ada api, HA. Okay. Alah. Ha? Slokan api, please. Lagi sikit. All type. Yes, kita ada buat ujian dermatologi oleh pakar kulit. Kita kalau korang tahu, pasal sakit jantung, dia ada doktor, cardiologist kan. Yang ini pakar kulit iaitu dermatologist. Pakar dermatologist dah buat test ujian. Okay, untuk semua produk skincare Avenis. And dia kata, okay, memang test kita approve untuk semua jenis kulit. Semua jenis kulit. Doktor, okay, dermatologist approve, okay, untuk semua jenis kulit. Okay, this one. Semua produk skincare Avenis. Jadi korang boleh gunakan tanpa was-was. Ada pengesahan halal pun ada juga. Pengesahan halal pun ada. Bukan sekat KKM. Pengesahan halal pun ada dan ada terjual dekat dalam Aeon Pharmacy juga. Okay, korang boleh dapatkan kat dealer agent kita. Kat dalam beg kuning dealer affiliate kita. Kat dalam TikTok shop. Okay, ataupun pergi ke website kita avenis.com. Kita ada retail store banyak. Dekat KL East Mall. Sunscreen akan datang. Okay, kat KL East Mall, kat IOI. Kat IOI Putrajaya. Kita ada dekat macam-macam lah. Nak sangat jumpa dia, insyaAllah. Nanti kita boleh jumpa. Saya beli kat IOI Mall Putrajaya. Thank you. Boleh tak terangkan set basic yang jerawat tu, cleanser semua tu? Okay, cleanser Avenis memang sangat-sangat hot selling. Oh, tak ada pula kat sini mana cleanser Avenis. Cleanser Avenis memang sangat-sangat hot selling. Hari tu, dah tahun ni dah 3-4 kali dah out of stock. Ni pun tengah out of stock tapi Isnin ni sampai stock. Okay, Isnin sampai stock. So, stock baru akan sampai. Minggu lepas stock baru sampai, habis sold out. Minggu ni sampai, insyaAllah boleh tahan lama sikit sebab kita dah order lagi banyak. Okay, cleanser Avenis memang sesuai untuk semua jenis kulit. Dia tak ada buih. Okay, dia tak ada buih and it's very very gentle to your skin. Very very gentle to your skin. Baru beli semalam. Buy sekali dua. Itu dia. Okay. Akak dah guna semua barang. Memang terbaik. Thank you Kak Rose. So, macam-macam lagi produk Avenis. Kita ada essence yang macam Ale kata tadi, pakai lepas cuci muka, pakai essence, spraykan dia. Dia ada vitamin A, vitamin C, HA, hyaluronic acid, dia bagi kelembapan. Dan dia ada witch hazel, dia bagi kecilkan pori-pori. Okay. Alah, abang saya dah selesai. Dah. Switch off the fire. Lepas tu, kita ada organic cream. Yang ini dia ada argan oil, anti penuaan. HA juga, squalene, moisture eh. Slow moisture down. Selain daripada dia ada niacinamide. Yeah. Hyaluronic acid, dia ada squalene juga dekat dalam ni. Kulit sensitif boleh pakai, kita dah buat ujian dermatologi. Garam semua dah letak dah. Okay, dah. Saya baru join. Tunjuk yang mana yang tak minum tu. Nak ke minum tu. Boleh minum ni, orange juice detox ni. Ada halal eh. Apa beza BIT dengan BIA? BIT tu untuk menyekat selera makan. BIA tu untuk menurunkan kadar gula. Bantu you oil punya badan untuk reduce you punya gula level. Cara pakai skincare. Pakai pencuci muka dulu. Okay. Hari tu nampak kat TRX. Kenapa tak tegur? Essence tu memang terbaik. Spray je langsung bikin glowing. Ya. Yeah. Alias semalam event awak guna Empire Vita Gathering ke? Okay. Alias share a bit about squalene. Squalene ni memang bagus untuk bagi moisture dekat kulit awak. Okay. Bagi moisture dekat kulit awak. Essence pakai lepas cuci muka. Lepas cuci muka pakai essence. Okay. Lepas cuci muka pakai essence dulu. Lepas tu treatment lotion, lepas tu serum. Lepas serum pakai organic cream Avenis. Okay, lepas tu you boleh pakai balik essence. Anytime of the day pakai essence. Pagi saya minum BIT, tengah hari sikit. Minum detox orange atau anggur. I lost 10 kg, sumpah tak tipu. Ha, tu dia. Wah, apa nama dia tu lah. Dekat TikTok tu? Ha, dia dah lost 10 kg. Macam ni. 10 kg dia minum ni dua. Ni kan?
apa ni? Ah, pagi saya minum BIT, tengah hari skin latte, latte. Oh, latte. Dia minum latte, latte tak ada kat sini eh. Oh, latte tak ada kat sini. Latte, kita ada latte, lepas tu di malam dia minum jadi ni. Oh, memang. Squalene versus SA sama je, tapi HA lain, squalene lain. Sis nampak lebih cantik tak pakai makeup. Ya ke? Aku nak lauk padang. Okey, Ainun, kau boleh. Kau boleh datang sini. Datang sini ataupun kau grab kan. Grab tak boleh hujan. Kau kena datang sini, Ainun. Dapur baru ke? Taklah, dapur lama. Tak pakai makeup pun cantik, Masya Allah, tabarakallah. Kalau stop pakai, skin akan jadi teruk tak? Tidak, produk kita bukan macam produk yang KKM Band. Yang KKM Band tu yang ada mercury, hydroquinone, racun kan? So macam biasa lah, kalau korang letak racun kat muka korang, bila dah tak ada racun, barulah kulit orang nak hidup balik. Tapi produk Avenis ni, dia memang vitamin. Dia memang suplemen kulit. Proven ingredients. Dia uji oleh pakar dermatologi. Macam tu. Kalau Caesar boleh makan suplemen yang mana satu ya. Kalau Caesar boleh makan semua ni, boleh makan, okay. And then lagi bagus kalau korang makan Vitalisha White. Vitalisha White ni dia. And then untuk mempercepatkan wound healing, kita ada bahan kat dalam ni untuk mempercepatkan wound healing ni dia. Dah 3 tahun guna skincare Avenis. Thank you. Thank you. Alia, kenapa agent ke mama tak reply? Then cari agent lain. Shower gel bila restock? Maybe next month. Next month. Bulan depan baru masuk shower gel. Baru. Makin bersyukur, Masya Allah. Sebab tak make up lah. Tak make up. Sebab hari ni just nak rest dalam kulit. Macam tu lah. Cepatlah makan. Belum masak nak makan cuman tu. Makan nak masak canda. Boleh tahu tak lemak apa? Pucuk ubi je. Pucuk ubi masak lemak. Style Indonesia. Bukan style Negeri Sembilan. Style Indonesia. Produk ni boleh beli kat website je ke? Tak. Dekat Dili Agent boleh. Dekat retail store. Dekat AM Pharmacy ada. Kita ada retail store dekat ICT Mall, Putrajaya, Alpha Angle, Wang Semaju, KL, East Mall, kita punya flagship store, My Town, IKEA, kita ada di JB, Toppen, Komta JBCC, kita ada dekat Plaza Angsana, kita ada di Singapore, kita ada di Brunei, Wahoo Manggis Mall. Sunscreen akan datang, insyaAllah. Kita ada di Lead Agent. Aeon Melaka ada dekat Aeon Pharmacy. Melaka kita ada dekat Aeon Wellness. Tapi kita ada dekat Mahkota Perit. Mahkota Perit. Level ground floor. Ground floor depan Pandora. Betul-betul kat entrance tu. Main entrance. Ya ke? Nampak lebih cantik bila no makeup. Tak nampak tua ke korang saya ni. Masuk chill lah dalam mata. Macam umur 19 tahun. Masya Allah. Tabarakallah. Dia bos pun kata Alia macam tu. Tapi dia masih kata dia tetap 40 tahun korang. Masuk up. Kita ada macam-macam promosi lagi tau, Tessa. Can you get the pouch bag and the bag, tote bag? Tak make up, tak pakai apa? Contact lens pun. Hujan. Kat yang kita situ tak ada. Ni dapur Alia Kitchen sambal pucuk ubi goreng kan? Akak Polo daripada Alia Syabibi lagi. Ya, betul. Wah, thank you. Bila tempat Alia masak sambal Alia dulu. Masa Alia jual sambal dulu. Betul lah tu. Cukup kena lah. Kat Kelang tak ada. Kat Shah Alam ada. Lagi sikit. Asal tak masukkan ni? Serai? Ni ada dah? Mana? Berapa? Satu je? Dua. Lepas tu, kalau korang menjadi member Avenis, if you guys jadi member Avenis, keuntungan untuk jadi member Avenis, kalau korang buat spend, okay, minimum purchase of RM350 dekat website ke, Dili Agent ke, dekat retail store kita ke, you all akan berpeluang untuk memenangi ni. Menangi pula untuk dapat ni.
free je. Dapat free je kalau korang spend RM350 ke atas beli apa-apa produk Avene. Okay, boleh dapat ni pouch ni for free, eh, zip pouch ni. Boleh letak skincare apa semua kat dalam tu. Ni cleanser ada dekat dalam ni. Cleanser ada dekat dalam ni. Yang hot item. Macam mana nak jadi member? Pergi ke website kita. Ni nama dia avenes.com. Beli membership RM10. Okay. Aktifkan membership tu. Lepas tu you guys boleh beli barang. Jadi member dapat 10% discount. And ni dapat free juga. Ni dapat free kalau korang spend RM350 ke atas. Tu kalau RM350 ke atas. Kalau korang dah jadi ahli, dah jadi member Avenes, kalau korang spend RM800 ke atas boleh dapat bag ni free. Boleh dapat bag ni free. Tote bag Avenes ni for free. Ada zip, eh? Ada zip. Lepas tu jadi member Avenes ni, produk-produk Avenes semua dapat 10% discount. You all dapat 10% discount untuk semua produk Avenes. Nampak tak? Hey, korang join member. Nak join member cantik dekat kan? Website kita. Quality dia kan. Cantik kan? Avenes.com. Kan? Ni dapat free tau. Bag ni dapat free tau. Okay, bag ni dapat free. Ada zip, macam saya kata tadi ada zip. Lepas tu dia ada tempat untuk letak barang juga. Poket kat sini, poket kat sini. Okay, bag ni. Okay, korang boleh dapat for free je kalau korang jadi member Avenes. Kesah tapis. The fine. Member Avenes, tengok sif. Tapis, tapis. Sini pun boleh. Cantik kan? Bag ni dah tak banyak tau. Habis-habis. Kita tak keluarkan lagi. Dia limited stock. Limited stock. Ni dia. Selain daripada ni, kalau nak buat secara atomik pun boleh. Nak buat pembayaran secara ansuran pun boleh. Dekat website dan juga jadi dekat retail store kita. Je. Nak jadi member RM10 je. Yang ini pun korang dapat free je. Ni dia. Dapat free je. Atomi rasanya boleh buat 6 bulan tu tak silap kan? 6 bulan tu ada interest. Oh, 6 bulan ada interest. Rasa macam nak try lah beli produk Avenes ni. Yes, try lah. Kacang tak ada, kita ada kat Aeon Shah Alam. Cantik keluarkan backpack pula. Masya Allah. Shah Alam dekat Aeon Shah Alam. Aeon Shah Alam. Center Court Level 1. Level 1 dekat dengan Pak John tu. Pak John Steamboat tu. Beli buat ansuran boleh ke? Boleh. Buat ansuran RM150 ke atas, korang boleh beli secara ansuran dah. RM150 ke atas ni, beli dekat Avenes website. Dekat Avenes website, Dealer Agent pun ada buat ansuran. Dekat retail store kita pun ada ansuran. Tapi ansuran tu korang beli hari ni, bawa balik terus. Besok kalau hari Ahad, korang jalan-jalan dekat retail store kita. Kan? Korang beli terus, nak beli sampai RM2,000 pun boleh, RM2,500 pun boleh. Beli secara ansuran, bayar 3 kali, 3 bulan tanpa faedah, bawa balik terus. Besok pergi, bawa balik terus, tak payah tunggu. Tak payah tunggu habis bayar. Okay? Tak payah tunggu. Habis bayar. Okey, dah cukup. Cuba rasa dulu. Staff Avenes IOI sangat helpful. Explain sesuatu sangat baik. Thank you bagi feedback. Thank you sangat. Thank you so much bagi feedback. Tapis, Sogo tapis. Sogo tak ada Avenes. Sogo ada masa raya sahaja. See, this one. Dekat Sogo ada masa raya. But the fine one. The thin one. Ipoh Kinta tak ada. Cleanser akan ada stop minggu ni. Hari Isnin ni masuk stop. Hari Isnin ni masuk stok. Cleanser, jangan risau. Cleanser memang tiap minggu stok baru kan? Cleanser Avenes tiap minggu stok baru kan? Fresh betul cleanser. Masuk je habis. Masuk je habis. Masuk je habis. Ayuh. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Syukur sangat. Thank you yang support Avenes. Alia, kenapa tak buat baju jenama Alia pula? Banyaknya. Oh, banyaknya kerja. Ya, bagilah orang lain jual baju. Kulit kering sangat sesuai pakai Avenes. Sangat-sangat sesuai. Last week pergi ke IOI tak ada stock cleanser. Memang sold out. Memang sold out. Jom. Alia pun tak tahu sold out. Alia sampai cakap, ada stock lah. Ada stock lah. Macam mana korang kata sold out? Ada stock lah. Alia sendiri kata ada stock. Sebab stock memang baru masuk. Bukan dah lama masuk. Memang baru sangat kamu masuk. Baru masuk pun habis. Come in it, Eva. Baru masuk pun habis. China guys. Ni promosi kita yang ada sekarang ni. Banyak barang yang tengah promo. Where is the rice, Siva? Go get the rice. Nampak tak? Banyak sangat barang yang tengah promo. Sangat-sangat banyak produk tengah promo. Mana stand dia ni? Stand yang promo ni? Tengok tu. Hari ni nasi padang kita ya. Malaysia, come sit down. Beef.
Can you find the stand for the the promo? Take off your tu rollerblade. Take off your rollerblade. Ini lauk-lauk kita. Nampak tak? Tessa, where is the stand? Tak tahu nak cakap. Produk Avenue semua terbaik. Thank you Avenue. Wah, thank you. Kita ada ambal merah. Ambal hijau petai. Later you wash ya. Mucu ubi gulai kuning. Why you leave it like that? Lauk kekel. Hold on, Alicia. Ayam. Ayam. Lepas tu kita ada terung. Kita ada tempe dengan tahu. It's supposed to be nasi panjang. Alah, nasi pendek kan nasi panjang ni? Mana nasi? Ya. Yeah. Tak lah, dah masak. Ini promo kita. Itu dah dimasak ni, itulah dia. Tak tanya pun tak ada siapa tanya. Tadi dah tanya. Tak tahu lah. I'm okay. Eh, Shasha, Mama said to take it off. Now, you're ruining my carpet. Go now. This is so weird. Before I throw it away. Dia yang promo sekarang. Kau boleh tengok dekat website go kita. Go wash your hand. Then stop using that. Lain nak air sejuk boleh tak? What's the long grain rice? They said long grain tadi kan? Hello? Wash hand. Mana nasi beras panjang ni? Wash hand. Kan tadi kau katanya, lepas tu kau dah cakap beras panjang. Tadi? Okay, but not beras panjang. Beras balik. Come. Thank you. Yes, I told you to go wash your hands now. Put down what? Your phone. Okay. I don't want to watch the movie. Okay. I don't want to watch the movie. No, you have to sleep. Okay. Alicia. No, we have school tomorrow. Not very good. Too much. Too much. Too much. Nah, I don't feel like it. Close the kitchen door, please, Alicia. Hari tu nampak Evanis dekat Sogo. Untuk masa bulan raya gitu. Ya, yeah, Alicia. You're welcome. Alicia. Yeah, can I get the paru? Honey. And everything over there, over here. Let's get any hamster. That's the paru. Let's get any hamster. Yeah. Yeah. Ya Allah. Get Ellen, one by one. Finish that one first. Wait, it's very deep. Lung. Huh? Lung. Lung? Beef lung. No, you have to use your hand. Did you wash your hand properly? Yeah. Soap. I already washed it with soap. Extra water. Or else you're gonna eat soap. Huh? Don't we. Let's go. Soap? How am I gonna eat soap? How am I ever eat soap? Where are we? How do they make the beef? How do they add extra one? Are you sure that'd be Yeah, but I'm eating right now. Shasha want chicken? Why is your friend here? Your friend is chicken or not? Here. Who are you? Is Aisha coming tomorrow? Aisha's coming tomorrow, guys. So mom's in your life. Jangan mulai. Mau cubi ya? Itulah yang ibu nak.
Memang sedap. Tak pekat sangat lah. Very nice. Sedap. Sedap. You guys going to London? Mama? Yes. Did you go to London? No. Eat. Can I go to London? No. Can I go to London, Papa? No. We gotta eat first, okay? Finish your food. Ada orang kata Alia LU. Huh? LU too. I am so much. You are my mama. Okay. Apa hal ni? What did you say? How does she know? Dia kata I LU SM because you L my mama. Nah. Tempe? Masha'Allah, all the food so yummy from Singapore. Already tried most of your product. Yay. The best, Alhamdulillah. Thank you. Why we got so many fans, Mama? Oh, I don't know. I think they love you, Alicia. I think everybody in here, LUSM. I need to faham all that. LU to you, Shaw. L to Aaron. Loser to Aaron. L to Aaron. L to Bozo, Felicia. Kenapa banyak video evidence dekat TikTok dah tak FIP? Oh, sebab kita tak pakai account TikTok tu dah. Kita pakai TikTok lain. Selalu Your lives always pop up on my page whenever you're video. Aku lama tu kan. My friends always send me your lives. Mm-hmm. How come the picture of you is not so spicy? What? Yeah, told ya. You guys are showing the picture of you. Lauk tak banyak. Lipit je banyak. Goreng-goreng. Makan sana. Pandai adik makan guna tangan. Adik? Adik mana tu? Tak tumbang ke? Alicia. Baby. Eat with one hand, sayang. Kalau dia cakap dia adik, dia tak tahu dia adik. Papa? Ya, baby. Yeah. What's a cat? Huh? What's a cat? A cat? Yeah, a cat. A hat. No, it's a cat. That's a cab. Oh, yeah. Abang, itu. Abang kena on balik itu. On balik apa ni? On off. Okay lah, dah balik lah. Tadi TikTok tu dia dah report. Buka Instagram. Fisher, what's a cat? Macam mana nak beli ban IC ada dekat dalam ni? Dealer-dealer agent. A hat? It is a cat. What's a hat? Tak boleh isi. Mama? I want to eat this. I want to eat this. I want to eat this.
Alhamdulillah. Hari ni Alia kenyang. Pagi tadi Iva masak macam-macam. So nice. I don't know why. Apa yang makan pagi tadi? Orang buat main gastrik. Sama gula pucuk ubi ada yang makan. Had some. Shaza, you need to try this one, Shaza. We're gonna watch a movie tonight. I wanna watch a movie. We're gonna watch. Aaron's gonna cut his fingernails first. Yes, that's what I said. Okay. Mhm. Sebab hari-hari tengok, duk tengok live ni, kami dah improve English, Afan kata lah. Wow. Lebih-lebih wow. Lah, Afan. Wow. Good job. Wow. What's it? Eh, tak payah cakap banyak. Makan tu dulu. What's it? Kata Alisha so cute. Shasha, are you so cute, Shah? Alan. Do you L them, Alisha? L the Korams? Eh. Alisha, you're doing an L to yourself. Oh, I'm doing an L to the girl. Cantik betul Mami Alia dengan Alisha. Masya Allah. Tabarakallah. Thank you guys. Okay. Beautiful family. My dad. Hari-hari lauk havoc. You can do this because you're Alisha. Havoc sangat. That sounds like midnight. That's it. Why is midnight adopted? Huh? Why is midnight adopted? Mm-hmm. Alia, kalau tak hari ni malas nak masak. No, tapi Iva nak makan sangat. Huh? Papa? Mm-hmm. Where did you found midnight even? In our house. Huh? So ni hari ni tak ada tetamu je. Family time. Yeah. Hai Diana, salam dari Indonesia. Mama. Kalau nak cari barang Avenis, kita ada kita punya dealer di Indonesia tu, Idah Avenis Jakarta. Dia ada agent seluruh Indonesia. Dia pun tanya, tak ada open house untuk peminat ke? Saya bukannya hati segan. Itulah. Kalau saya... Tak agung ke Perdana Menteri ke satu Malaysia tahu lain tu. PM tak boleh buat open house orang tahun ni lah. Dia ingin nak makan masakan Alia. Kalau kita buat open house pun untuk ibu iban orang tak dapat nak masak lah. Tak dapat. I'm almost done with my food. Dia kata buat dulu baru tahu ada peminat ke tak ada. What? You can't understand? Yeah, man. So you understand? Yeah. She's minat Eva, sweet girl. Thank you. Eva is a sweet girl. What about Alisha? No. Salty? Yeah. Salty? No. What? Sour. One hand only. No, smelly. No, Papa smelly. Oh, what? And Mama is not smelly, and also Eva's not smelly. Right hand, right hand. And Aaron's also smelly, and Eva's not smelly. Chica, you're not smelly too, sad. You're special, bro. Tak hangka, Alisha, dah usah ulung sendiri. Malaysia kau tak ada kakak Ellie, dia besar dia. Bila ada kakak Ellie, dia jadi budak kecil. Eh, eh, try this. It's super nice, Alisha. Nah, sebab apa? No! Just try. It's beef, Alisha, it's beef. No! You might like it a lot. You better try it. I love it so much. No. Tok Mak loves it. No. Korang loves it. Huh? Finish it. Right hand. That's right.
Aina kata dia nak tapau semua lauk. Okey. Kalau 1,000 orang dah dah orang makan tu dah level macam kunduri kahwin tu. Hmm, betul lah, Hasan. Kalau kita bagi laksa dekat KL Ismail lah tu, dah 300 orang. Help. Aku rasa kalau open house tu ramai tu. Close the door. Don't like midnight in. No. Go in. Ah, sudah. Hey, Alicia, you don't ah. Later your plate got to fall. Midnight. You want chicken? You go follow Aaron. Follow Aaron. Chicken. Give midnight chicken. Chicken. All right, go. You want chicken, bro? Midnight yang favourite chicken. Bulat dah nampak badan Alicia. Debab, diorang kata lah. Maybe eat the tofu. And the chili, this one, apa? Hi, Wani. Eat with the rice. This, eat with the rice. Sasha. You have to eat some veggie. Akak Wani say you are a big girl already lah. I ate big! Huh? Mana nak cik pasal ni? Make ni. This one. I love you so much. Yeah. Take with the rice. A for shower as well, Karen. You need a lot of rice. Eat. A lot of rice. Take the rice. Eat. Dia kata debab pun tak apa. Janji comel. Betul ke dah? Boleh ke budak tu debab? Makan pucuk ubi. Dia tengah makan pucuk ubi? Pucuk ubi mana satu? Sekejap kan? Sekejap lah. Ya, tak pucuk ubi. I gave you. This one, the leaf just now. You want that pucuk ubi? No. Tak pedas ke? Too spicy for me, that one. Really? Yes. Alia macam muka Sarimah dalam cerita lelaki itu. ILUSM lah. ILUSMQ. Alicia dari baby sampai sekarang tak comel. Oh, long shot. Matabarakallah. Syah, cepat Syah. Mama nak kiss you. Oh, don't like midnight in. Midnight ni orang dah bagi ayam ni. Dia nak masuk dapur. Dia nampak midnight, dia patah balik. Lepas tu mak dia paksa dia makan. Kau rasa macam ni? Midnight. Ambil lagi. Minat orang tu kiss you already. No! Kau syur-syur tu mom. She bite me. You really? Remember? I don't remember. She bite me. You remember? I don't remember. Anda janganlah picit-picit tiak dia tu Alia. And to be with Matthew. Dia pakai baju apa? Baju ni dengan seluar jeans. Dia angkatkan seluar jeans ni dengan baju ni untuk mak dia. Korang nampak tak? Dia suruh mak dia pakai baju ni. Yang nampak ketiak ni, ha? Meci-meci dengan dia. Baju mama ni. Dia pun pakai baju nampak ketiak. Baju lah. Dia pun, baju ni pun baju nampak ketiak juga. Tapi mak dia bila buat live, mak dia kena apa lah. Ha, dengan jeans, dia suruh meci-meci. Pusing sini sikit, tak nampak yang dekat pintu. Tak, ha, tak nampak tak? Kita meci-meci, nampak? Ah, kan Syasha kan? Dia siapkan baju mak dia pagi-pagi. Dia siapkan baju mak dia pagi-pagi. But no lipstick. Dia siap, sebab tu lah dia tak boleh pakai makeup. Dia kata, no lipstick mama. Right? I cannot wear lipstick today, right? No. Dia tak kasi mak dia pakai lipstick. Dia kata boleh eyeliner je. Mak dia pun malah lah kalau kau tak kasi pakai lipstick. Tak payahlah buat makeup ke apa ke. Jadi twinning. Ha, betul. Meci-meci. Lah, eh, right hand. Ha, nampak? Nampak ni baby ni. Tembam-tembam benda tu. Baby yang double show ni. Baju kita sama. Syah tunjuklah Syah baju. Move your hand. Ha, ni baju Eva sebenarnya. Baju Eva. Masa Eva umur 10 tahun. Ha, dia suruh pakai. Ni. Baju Eva ya, ni. Bukan yang mama pakai. Mama pakai ni baju mama. Ni baju Eva ni. Masih Eva 10 tahun. Dia umur berapa ni? Baru 5 tahun ni? Jom lah dulu sekali. Itulah. One more time. Penting dia tu. Jom macam-macam. Ya, nampak tak? Sebuah jeans dia ambil. Baju dia ambil. 1, 2, 3, 4, 5.
Lepas tu tadi dia nampak Alia cakap, dia kata, "Mama, have you showered? Why did you wear match-match? Dia tak kasi Alia pakai baju luar ni." Alia kata, "Cannot lah, Alia, to people see my tummy." Right? Right? Like a girl, Mama? Ya, yeah, Alicia baru 5 tahun. No, I'm 4 years old. Hey! This big 4 years old tak malu betul. I'm 4 years old. I'm 4 years old. I'm 4 years old. Kalian macam mana masak pucuk ubi tu? I'm 4 years old. Dia pucuk ubi lauk padang. Dia pandai cakap Melayu tak? Pandai je. Alia cakap Melayu lah dengan dia. Alicia, angkat pinggan tu cepat. No. Angkat pinggan tu cepat. Nek dah tak ada. Nek don't like to eat you. She does. Sekejap, cepat angkat tu. Dia tanya Alicia ada adik tak? Ibu mana tu tengah makan lagi? Mama! Mama cakap pergi. Iba, pergi hantar kami minyak tu je. Dia nak keluar tangan dia cepat. Go. I don't care. You go. Careful lah. If that thing fall, I'll shubit you. Okay. Okay lah korang. Alia jumpa korang lagi nanti. I'm sure to have more benda.